Ibnu Umar bertabaruk di tempat solat Nabi. Di dalam kitab Sahih Al-Bukhari, muka surat 128, Kitab Solah, hadis bernombor 483, diriwayatkan Musa bin Uqbah qala ra'aitu Salim bin Abdullah yataharra amakin min at-tariq fayusalli fiha wa yuhaddithu anna abahu kana yusalli fiha wa annahu ra'a an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yusalli fi tilka al-amkinah. Musa bin Uqbah berkata, aku melihat Salim bin Abdullah sedang mencari beberapa tempat dalam perjalanan dan solat di sana. Dia menceritakan bahawa ayahnya pernah solat di sana dan melihat Nabi SAW menunaikan solat di tempat-tempat itu. Wa haddatsani Nafi'un an Ibni Umar annahu kana yusalli fi tilkal amkinah. Diriwayatkan oleh Nafi' daripada Ibnu Umar yang berkata, aku pernah solat di tempat-tempat itu. Wa sa'altu Saliman fala a'lamahu illa wafaqa Nafi'an fil amkinati kulliha illa annahu makhtalafa fi masjidin bi syarafir rauha. Musa perawi berkata, aku bertanya kepada Salim dan dia berkata, aku bersetuju dengan Nafi' tentang tempat-tempat itu kecuali masjid yang terletak di tempat yang bernama Syaraf ar-Rauha. Hadis ini menunjukkan bahawa seorang sahabat Nabi bernama Ibnu Umar menunaikan solat di tempat yang pernah Nabi SAW mendirikan solat. Di dalam kitab Fathul Bari, bisyarhi Sahih Al-Imam Abi Abdullah Muhammad bin Ismail Al-Bukhari, muka surat 678, Kitab As-Solah, Ibnu Hajar mensyarahkan riwayat tersebut dengan menyatakan, wa muhassal dhalika anna ibn Umar kana yatabarraku bitilkal amakin. Hasilnya adalah bahawa Ibnu Umar pernah mengambil keberkatan di tempat-tempat itu. Watashaddaduhu fil itba'i mashhur, dan melakukan perjalanan demi melakukan amalan yang masyhur, iaitu bertabarruk. Wala yu'aridu dhalika ma sabata an abihi annahu ra'an nasa fi safarin yatabadaruna ila makan. Dan ini tidak bercanggah dengan apa yang telah dibuktikan daripada bapaknya, bahawa dia melihat orang dalam perjalanan tergesa-gesa ke satu tempat. Fasa'ala an dhalika faqalu qad salla fihi an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lalu dia bertanya tentang itu dan mereka berkata bahawa Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam telah solat di situ. Fahuwa hujjatun fit tabarruk bi athari salihin. Itulah hujjah tentang mengambil berkat dengan kesan-kesan para salihin. Jelas di sini bahawa amalan bertabarruk merupakan amalan yang biasa di zaman sahabat Nabi. Dalam muka surat 680, Ibnu Hajar menulis, "Urifa min sani'i Ibni Umar istihbab tattabi' atharin Nabi wa tabarruk biha." Telah diketahui bahawa perbuatan Ibnu Umar adalah wajar untuk mengikuti jejak Nabi sallallahu alaihi wasallam dan mengambil keberkatan dengan itu. Justru itu, amalan mencari tempat-tempat yang Rasulullah pernah dirikan sembahyang untuk mengambil keberkatan adalah sunnah sahabat Nabi.